This is Radio Thailand World Service, broadcasting from Bangkok and relayed over transmitters in Bandung, Udantani, Northeastern Thailand, for listeners in Asia and the Pacific, the Middle East and Africa, Europe and America. It is now time for our broadcast in Malaysian. Assalamualaikum anda bersama saya Nadia Abdul Latif. Saudara pendengar Encik Somsak Tep Sutin Timbalan Perdana Menteri bersama dengan Encik Sampan Mak Yusof dan Encik Amin Mak Yusof Dewan Rakyat Naratiwat Parti Pelang Percaraan telah sempat mengalu-alukan kedatangan Mahkota Kelantan Malaysia dan pemangku Raja Tengku Muhammad Fakri Petra sempena lawatan pribadi ke Thailand yang telah dibincangkan dan meminta nasihat mengenai isu perdagangan, pelaburan dan pembangunan infrastruktur di sepanjang sempadan Thailand Malaysia khususnya pembinaan dua jambatan persahabatan merentasi Sungai Golok di Takbay, Pengkalan Kubor dan Sungai Golok Rantau Panjang. Selain dari itu, dasar bandar berkembar bagi wilayah Naratiwa telah dibincangkan dan negeri Kelantan Malaysia untuk menyokong pembangunan ekonomi dan pelancongan kedua-dua negara. Encik Somsak berkata itu adalah kurniaan yang dirinya berpeluang mengadap dan meminta nasihat daripada Baginda Putra Mahkota Kelantan. Disenangi bahawa Baginda telah menyokong operasi pusat pentadbiran wilayah sempadan selatan, terutamanya pembangunan ekonomi dan perdagangan serta pelaburan di sepanjang sempadan kedua-dua negara percaya akan menggalakkan kualiti hidup rakyat kedua-dua negara dan membantu mengekalkan keamanan dan keselamatan di tiga wilayah sempadan selatan. Lebih-lebih lagi, Baginda turut menjemput dirinya melawat ke negeri Kelantan untuk berbincang dengan pegawai kerajaan di Malaysia dan kemungkinan kerjasama antara kedua-dua negara. Baginda berkenan mempenguruskan mesyuarat bergabung bersama untuk membangunkan kawasan sempadan selatan kedua-dua negara adalah petanda yang baik kerana ia akan membantu mempromosikan dalam setiap dimensi dan mengesahkan bahawa kerajaan di bawah pimpinan Injekse Tatuisin, Perdana Menteri, sangat memberi kepentingan kepada pembangunan wilayah sempadan selatan terbaru beliau mengetuai menteri melawat wilayah sempadan selatan mengesahkan bahawa kerajaan tidak mengabaikan masalah di wilayah sempadan selatan tetapi tumpuan kepada pembangunan untuk meningkatkan kualiti hidup rakyat maka masalah akan dapat dikurangkan Dr. Nalini Thawisin bertemu dengan Duta Afrika Selatan gembira dengan hubungan rapat antara Thailand dan Afrika Selatan dalam setiap dimensi, baik lawatan peringkat tinggi, pelancongan, pendidikan, serta membincangkan cara untuk membangunkan kerjasama dalam kedua-dua industri kenderaan elektrik, industri perlumbungan dan peranan wanita di samping itu telah membincangkan dalam membuka pasaran produk tambahan terutamanya dikurangkan cukai dan rundingan FTA dengan kesatuan kastam Afrika Selatan. Afrika Selatan adalah negara anggota dan dianggap sebagai negara yang memainkan peranan penting dalam rundingan FTA tersebut. Dr. Nalini, wakil perdagangan Thai, didedahkan selepas perbincangan dengan Mr. Daki Infraim, Duta Besar Afrika Selatan di Thailand. Kedua-dua pihak mengucapkan tahniah atas hubungan kedua-dua negara kuat dan rapat dalam setiap dimensi, baik dari segi bertukar lawatan, menteri, dari segi pelancongan. Pada tahun 2023, pelancong Afrika Selatan yang melancong ke Thailand meningkat lebih daripada 50% berbanding dengan tahun 2022 jumlahnya lebih kurang 60000 orang manakala pelancong Thailand ke Afrika Selatan kira-kira 2000 orang Selain dari itu, Duta Afrika Selatan juga mempunyai membayangkan berita baik bahawa dalam satu hingga dua tahun akan datang. Dijangkakan bahawa South African Airlines akan mempertimbangkan untuk membuka laluan penerbangan terus Bangkok-Johannesburg sekali lagi akan menjadi faktor penting dalam meningkatkan jumlah pelancongan di kedua-dua negara bagi segi pendidikan Universiti Chulalongkorn akan membuka pusat Nelson Mandela penyelesaian konflik untuk menunjukkan kesedaran dan contoh penting oleh Mandela sebagai penganjur keamanan dan perpaduan. Perkembangan ini semuanya merupakan petanda baik dan berkekalan antara Thailand dan Afrika Selatan. Dr. Nalini mendedahkan bahawa beliau dan Duta turut berbincang untuk menggalakkan kerjasama dalam sektor yang setiap negara mempunyai kepakaran sama ada industri kenderaan elektrik atau industri perlombongan dan galian dan buah-buahan. Beliau dan Duta turut membincangkan mempromosikan peranan wanita, terutama mempromosikan peranan wanita dalam sektor perniagaan. Di samping itu telah membincangkan tentang membuka pasaran tambahan dengan membincangkan pengurangan cukai dan merundingkan FDA dengan kesatuan kastam. Afrika Selatan terdiri daripada lima negara, ialah Botswana, Lesotho, Namibia, Eswatini dan Afrika Selatan. Duta memaklumkan bahawa Afrika Selatan bersedia untuk menyokong rundingan FTA talan dengan Saku. Puan Pimphatra Wichaikun, Menteri Perindustrian membuka peluang untuk mendengar pendapat dan isu daripada persatuan rangkaian dan usahawan dalam bahagian otomotif dan industri sokongan dalam pelbagai bidang seperti kesan terhadap persaingan kos, usahawan talan dari industri kenderaan elektrik, pengurangan kadar duti import, sokongan untuk pinjaman faedah rendah dan meluaskan Sokongan untuk pinjaman faedah rendah dan meluaskan pasaran peranti perubatan untuk haiwan peliharaan menegaskan bahawa Kementerian Perindustrian tidak akan meninggalkan sesiapa pun sama memberi arahan kepada agensi di bawah Kementerian Perindustrian mempercepatkan langkah kehadapan untuk memberikan sokongan dalam setiap aspek dengan penuh potensi. Puan Pim Patra mendedahkan kerajaan telah memberi tumpuan untuk menyokong industri kenderaan elektrik atau EV yang kerajaan telah mewujudkan pelbagai langkah untuk mempromosikan seperti mengurangkan kadar duti import ke atas kereta EV dan pengurangan kadar cukai eksis dan sebagainya pada masa ini industri kenderaan elektrik atau EV berkembang secara berurutan. Terdapat ramai pelabur yang berminat untuk melabur di negara, tetapi pada masa yang sama mempromosikan industri kenderaan elektrik telah mengakibatkan jualan kenderaan enjin pembakaran atau ICE menurun menjejaskan jualan usahawan dalam industri alat ganti otomotif dan industri sokongan jatuh dengan ketara pihak pengeluar alat ganti dan industri sokongan merupakan satu bahagian daripada rantaian bekalan dan memainkan peranan penting dalam pertumbuhan industri otomotif. termasuk memainkan peranan penting dalam membantu untuk memaju Thailand menjadi pangkalan pengeluaran industri otomotif sepanjang masa lalu. Pada masa ini kumpulan industri mengalami masalah yang dinyatakan tentang Kementerian Perindustrian. oleh itu ditugaskan kepada jabatan promosi perindustrian atau diprom menyegerakan perbincangan dan mendengar pendapat daripada usahawan yang berkaitan untuk mengetahui isu dan keperluan daripada sektor sasta dari segi industri sokongan termasuk garis panduan untuk bantuan dan sokongan yang tepat dan memenuhi keperluan Puan Pimpatra berkata selepas mendengar masalah dan cadangan didapati pengeluar alat ganti otomotif dan pengendali industri sokongan terjejas akibat peralihan kepada kenderaan elektrik telah menghadapi masalah dalam menjalankan perniagaan dengan pelbagai bidang seperti masalah kaki tangan dalam sektor perindustrian, masalah menukar barisan pengeluaran kepada industri lain, masalah kos keawangan yang tinggi, masalah dari langkah berkecuali karbon, termasuk langkah dan dasar yang menghalang operasi perniagaan seperti langkah anti lambakan, langkah pembaharuan, untuk kenderaan elektrik. Keluaran dalam negara dan mentarifkan bahan mentah domestik menjadi lebih jelas Seperti kandungan tempatan dalam sistem rel dan sebagainya, yang merupakan cadangan tersebut, ini Kementerian Perindustrian ia telah menugaskan agensi di bawah seliannya untuk mempercepatkan promosi, sokongan, dan pembangunan sektor industri sokongan tiga bidang utama berdasar daripada kumpulan usahawan. terdiri daripada pembangunan dan promosi kumpulan industri dengan meningkat kemahiran dan mengembangkan pengetahuan untuk kaki tangan industri. Mempromosi, menyokong dan menyunyuaikan diri dengan menukar barisan pengeluaran kepada industri lain sokongan untuk pinjaman dengan faedah rendah melalui SME di bank dan dana pembangunan SME mengikut prinsip prasyarat dan jaminan sokongan melalui projek wing-wing untuk SME yang tidak mempunyai jaminan yang baik. Sedia memberi jaminan dari segi langkah dan polisi yang menjadi penghalang kepada operasi. Selain dari itu, Kementerian Perindustrian bersempat dalam berbincang dengan Mr. Saito Ken, Menteri Ekonomi Perdagangan dan Industri Jepun dengan rangka kerja, kerjasama dan pertukaran untuk membangunkan sekumpulan pengeluar alat ganti otomotif dalam industri sokongan. Bertumpu kepada pertama pembangunan sumber manusia dalam industri alat ganti otomotif, Kedua, mengurangkan pelepasan karbon dioksida daripada industri pembuatan. Ketiga, mengurangkan jumlah sisa atau bahagian daripada kenderaan. keempat membangunkan tenaga untuk industri otomotif moden dan mencadangkan supaya Jepun mempertimbangkan untuk menjadi talan sebagai tempat terakhir dan tempat pengeluaran kenderaan pembakaran dalaman bersama dengan mempromosikan kenderaan elektrik bersama dengan mempromosikan kenderaan EV. Puan Rat Klau Intawong Suwan Kiri Timbalan Jurucakap Pejabat Perdana Menteri mendedahkan bahawa matlamat menaik taraf industri halal Thailand menjadi pusat industri halal di Rantau atau hub halal ASEAN menjelang tahun 2028. Kementerian Industrian di bawah pimpinan Pim Patra Wichaikun, Menteri Perindustrian ada garis panduan untuk memacu industri halal mempromosikan talan sebagai pusat industri halal di rantau. Dengan membangunkan industri produk halal Thai supaya berkualiti dan standar yang diiktiraf untuk mewujudkan kesedaran dan penerimaan produk halal di Talan terkait dengan sektor pelancongan dan perkhidmatan. Membangunkan produk dan perkhidmatan halal yang mempunyai identiti Thai, menghubungkan budaya dan tradisi tempatan menjadi mekanisme yang memacu soft power Thai selari dengan memacu pembangunan ekonomi asas mencipta kerjaya mengagihkan pendapatan dan meningkatkan kualiti hidup kesejahteraan penduduk di kawasan membawa kepada mengurangkan ketidaksamaan serta mengukuhkan kestabilan negara serta pengukuhan dan kestabilan negara secara mampan. Kementerian Perindustrian juga bersiap sedia untuk mengurangkan sekatan dan meminda peraturan yang menjadi halangan, termasuk mengintegrasikan kerja pelbagai agensi untuk memudahkan usahawan dalam industri halal dengan produk dan perkhidmatan makanan halal. Sekian berita hari ini. Saudara sedang ikuti berita dari Radio Talan. Siaran ini akan diudarakan lagi di kelompang dan waktu yang sama. Hari ini selamat berpisah. Assalamualaikum. That concludes our broadcast in Bahasa Malaysia. This program can be heard from 1900 to 1915 Bangkok time or 1200 to 1215 GMT.